Assalamualaikum kawan, jumpa lagi. Hari ini kita mau menjala lagi. Kebetulan air sungai lagi kering. Kering. Semoga hasilnya hari ini memuaskan. Oke kawan, lanjut. Oke gas. Satu je. Melamun. Hei. Udan. Dan. Udan. Oke. Terus ni. Thank you.
nih guys. Bilanya nih kan? Kan kirun-kirun. Wih, masuk. Wih. Kena. Muak. Bentuk dia lapang. Rek, tak kena. Lanjut. Dolit. Kan dolit. Kencana lagi je. Kencana yang bacot. Okay. Baik lari. Baik ada kakinya. Bước nào lại từ vậy. Banyak udang. Okay.
Kenapa itu? Kalau busuk. Babon.